Menjadi menteri pertama yang membentangkan kad laporan bagi tahun 2019, Dr. Mazli Malik pada 13 Disember lalu memperincikan pencapaian kementeriannya meliputi segenap aspek pihak berkepentingan dalam sektor pendidikan negara. Beliau turut membentangkan pencapaian KPM dalam menunaikan janji yang terkandung dalam manifesto Kerajaan Pakatan Harapan PH. Di bawah terajui Dr. Mazli, Kementerian Pendidikan menutup jendela 2019 dengan 5 fokus perubahan besar yang mengandungi 53 inisiatif pembaharuan dalam sistem pendidikan negara. Bagi golongan OKU, hampir 10,000 kelas untuk mereka disediakan. Manakala hampir 53% pelajar daripada golongan B40 mendapat tempat di sekolah berasrama penuh dan lebih 31,000 pelajar pula menerima biasiswa. Pada masa yang sama, lebih 4,300 murid yang keciciran telah kembali ke sekolah. 90% projek sekolah daif pula disiapkan. Sementara itu, lebih 50% beban guru berjaya diringankan selain lebih 15,000 guru duka lara sudah ditukarkan. Manakala di bawah reformasi digital, lebih 10,000 sekolah kini menikmati kelajuan minimum internet antara 30 dan 100 megabit sesaat. Tumpuan juga diberikan kepada pengajian tinggi dan aktivisme siswa meliputi pemberian geran penyelidikan berjumlah RM455 juta bagi menyelesaikan masalah masyarakat selain penubuhan Kesatuan Pelajar IPT. Menyemarakkan budaya membaca dalam kalangan rakyat pula dilaksana secara agresif. Dan yang paling bermakna, Kuala Lumpur dinobatkan sebagai Kota Buku Dunia 2020 oleh UNESCO. Turut dibentangkan adalah pencapaian KPM dalam menunaikan janji yang terkandung dalam manifesto Kerajaan Pakatan Harapan berhubung isu pinjaman pendidikan Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN. Senarai hitam dimansuh juga memberi pelepasan kepada peminjam bergaji di bawah RM2,000. Pada masa sama, memberi inisiatif sama ada lupus atau diskaun kepada pelajar cemerlang B40 dan M40 serta insentif cukai kepada majikan yang membayar hutang PTPTN tanpa memotong gaji pekerja.